Bekas ahli Dewan Menangan Negeri Adun Pengkalan Batu, Datuk Nur Hizam Hassan Bakti hanya akan memulangkan semua aset dan fasiliti kerajaan sekiranya 27 wakil rakyat termasuk Exco melakukan perkara sama secara serentak. Beliau berkata secara dasarnya kerajaan telah membubarkan Dewan Undangan Negeri DUN namun mempersoalkan hanya 3 bekas Exco sahaja diminta untuk memulangkan aset berkenaan. Saya, Nur Hizam bin Hassan Bakti N15 Pengadilan Batu, okay? Akan memulangkan kenderaan rasmi dan juga jepun serta yang lain-lain, okay? Setelah wakil rakyat yang lain serta Exco yang lain memulangkannya. Dalam erti kata yang lain, harap pihak SUK dapat beri masa dan tarikh supaya kesemua ia dapat memulangkannya secara serentak dan terhormat. Beliau berkata demikian pada sidang media di Japrun Pengkalan Batu hari ini. Ketika ditanya peletakan jawatan beliau sebagai Exco Pertanian, Penternakan, Pembangunan Usahawan dan Koperasi Negeri, beliau sebaliknya mempersoalkan peranan setiausaha kerajaan negeri. Bila Dewan dibubarkan pada 2000-an, kesemua 28 maupun Exco hilang kelayakan sebagai wakil rakyat ataupun jawatan yang disandangi ataupun Exco. Jadi kenapa mesti ada double standard? 3 yang harus dipulangkan, yang 7 lagi mananya? Masih lagi menggunakan kereta rasmi? Saya tak tahu. Saya menegaskan, okay, kalau ini tidak berlaku, saya sendiri akan mengatur surat bantahan kepada KSN di Putrajaya. Semalam, Datuk Nur Hizam mendakwa dihalang untuk menggunakan aset dan fasiliti kerajaan selepas meletakkan jawatan dan menarik sokongan terhadap kepimpinan Ketua Menteri Datuk Seri Utama Sulaiman Mat Ali.